السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى اثره الى يوم الدين اما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلو عقدة من لساني يفقه قولي نقول بالله التوفيق الحمد لله شكرك على الله عز وجل فجني كتاب كتاب, كتاب, كتاب كتاب كيسا كيسا غيب كتاب الزمرة الثانية Kitab ni, mana kitab yang yang ini kisah ghaib yang kisah-kisah ghaib yang diceritakan oleh Nabi SAW tapi dah berlaku. Masa zaman Nabi tak berlaku lagi. Tapi sebelum selepas zaman Nabi berlaku, yang sebelum zaman kita dah berlaku. Nak cerita kata sadaqah Rasulullah SAW bahawa benarlah apa yang disampaikan oleh kunjungan kita Rasulullah SAW. Jadi hari ini insyaAllah kisah-kisah ghaib yang telah berlaku. Dan selepas zaman selepas kewafatan Nabi Nusalam lebih cerita bila Nabi wafat lepas tu zaman sahabat dah berlaku dah kisah ni. Uh, jadi uh, hadis yang pertama dalam bab ini dalam bab ini al-qissatu as-sabi'atu wal kisah yang ke-27 uh, <tuh> إذا تمهيد يعني برمو الآن مقدمة. آه آه الدكتور عمر سليمان الأشقر رحمه الله هذه قصة طريفة عما يجرى بين الصحابي الجليل إنك صحيح آه عجيب يعني يملكه آه لأن ترى الصحباء يوم مولى جابير بن عبد الله. وزوجته dan istrinya رضي الله عنهما بعد أن وصى alaihim عليهم dunya selepas Allah beri kepada mereka kekayaan dan kemewahan dunia ya okay. ini selepas wafat Nabi lah bahwa la yuridu ayad khula al anmat darahu dia tak suka dia tak mau bawa masuk ke dalam rumahnya selimut-selimut yang berwarna-warni ni kain-kain yang berwarna-warni enggak okay. macam baju-baju lah baju kita ada baju merah baju hijau, baju kuning, baju biru kan. Kita ni baju kita ada macam-macam warna kan. Jabir ni Jabir dia tak mau baju-baju warna-warna ni masuk dalam rumah dia. Kan? Dan dia berhujah wa ta'ta wa huwa apa nama? wa hiya Dan isteri dia apa nama? mengingkari lah. Isteri Jabir ni mengingkari apa yang Jabir ingin Uh, dia kata isteri dia kata apa bahawa Rasulullah mengkhabarkan kepadanya bahawa kamu semua nanti akan dapat baju-baju yang berwarna-warni tadi. Ya kan? Okay. Lahum anmat bahawa mereka akan dapat memiliki baju-baju yang berwarna warni kerana apa? Kerana Allah Taala telah beri kepada mereka kelapangan dunia. Ha, okay. ke kemewahan, kekayaan apabila berlaku apa nama penaklukan wilayah-wilayah yang okay. di luar apa nama Madinah tadi kan dan datang ke Madinah daripada jizyah cukai okay. orang Islam hidup mereka semakin baik semakin baik semakin baik Sampailah ke hari ni kita tengok kan orang Islam di Madinah dalam keadaan mereka mana ada orang fakir. Tak jumpa lagi, tak dengar lagi orang fakir miskin, jaranglah. Kebanyakannya adalah orang yang senang, yang mewah hidup mereka, duit banyak kan. Tapi janganlah kekayaan itu akan melalaikan kita, menyebabkan kita jadi kufur kepada ni'mat. Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi uh, kita lihat naskh hadis, apa nama matan hadis ini. Uh,

kepada perkataan namat ya. Okay. Jadi qultu Jabir berkata wa anna yakunu lana al-anmat macam mana kami ni boleh ada baju-baju yang warna-warni sedap sebab dalam keadaan sekarang ni kami ni fakir miskin susah kan ha oh, maknanya tak ada pakaian pakaian yang adanya hanya cukup untuk tutup aurat kami saja kadang-kadang ha, sebahagian sahabat tu dia hanya boleh tutup antara pusat dan lutut sajalah kalau nak pergi solat dia akan pakai pakaian tu isteri dia akan barang mana terbuka aurat maknanya nanti dia balik solat isteri dia akan pakai balik pakaian tu untuk menutup aurat dia ketika mendirikan solat dan seterusnya susah macam macam tu lah di awal Islam kan di awal Islam mana penduduk Madinah padat kan ketika awal Islam maknanya wajib bagi orang-orang yang masuk Islam untuk berhijrah kan ya, hijrah ke ke Madinah eh? jadi bila dah ramai Madinah jadi tak menampaklah nak menampung orang jadi maknanya ekonomi pun jadi macam sempit lah. Jadi ramai yang miskin, terutamanya ashab as suffah Mereka yang tidak ada rumah tangga kan, berhijrah sebatang kara. Kan, asalnya mereka kaya, kemudian bila hijrah tinggal habis harta benda apa semua. Duduk di masjid Nabi SAW, di, di beranda masjid tu terkenal sebagai al-sufah tadi kan. Tapi mereka ni bukan orang malas, mereka ni orang bekerja. Mereka pergi Kan waktu siang malam depa laman manusia yang solat yang membaca al-Quran di waktu siang hari pula mereka masuk cari apa nama pergi cari-cari kayu-kayu tadi kan Bercari ranting-ranting kayu maka diikat-ikat kayu tadi maka mereka, mereka pergi ke pasar jual jual akan jual ke kayu tadi untuk dapatkan upah maka dengan upah tadi Pembeli beli roti apa semua bajamu pula orang yang di tadi untuk makan-makan makan ramai-ramai makan sama-sama -ramai, itulah dia realiti kehidupan para sahabat radhiyallahu taala anhum di awal Islam yang mana kita mungkin kita tak dapat kita tak tak sempat mencapai keadaan macam ni. Ini satu kita panggil ujian Allah terhadap para sahabat radhiyallahu anhum. Macam cerita tok nenek kita lah. Cerita ayah kita, mak kita yang di zaman Jepun dulu kan dalam keadaan susah kan. Ah gitu. Baik, jadi macam mana kami nak memiliki pakaian-pakaian ni yang warna-warni ni? Jabir dia rasa pelik kan? Qala ama wa innaha satakunu lakumul almat. Nabi kata, Sesungguhnya nanti kamu semua akan memiliki kain-kain baju-baju yang berwarna-warni ini. Jadi kita hari inilah kan. Ada baju kuning, ada baju merah. Tiap-tiap hari raya nak beli baju tu, nak beli baju ni. Baju lama pun nak boleh pakai lagi. Kan? Baju lama boleh pakai lagi nak beli baju baru pula. Kan? Tak lusuh pun pakai hari raya satu tahun. Kan? Satu raya tu pakai baju ni. Betul tahun depan nak pakai baju ni pula. Akhirnya rumah kita ni penuh dengan kain baju semua tadi kan. Jadi dia takut dia pergi kepada pembaziran. Bazir lah. Benda ada tak pakai kan. nak bagi tekah ke orang pun tak mau Nak simpan buat kenangan. Lepas tu masuk dalam kubur. Tiga lain yang kapan warna putih pula tu. Maka masuk baju Melayu. Baju tu belanga dan sebagainya. Ha, begitu. Jadi itulah dia maknanya kan. Realiti kehidupan para sahabat. Fa'ana aku lulaha. Jadi maka aku berkata kepadanya. Kepada isteri ni. Isteri aku ni. Yang itu isteri dia. Ya, Yakni meraatahu yang dimasukkan adalah Isterinya Akhiri anna an mataki. Kan? Okay. Bawa keluar lah. Pakaian-pakaian kamu yang warna-warni daripada rumah. tu. masuk ke rumah lah. Jabir dia rasa tak suka. Kan? Okay. Mana sebab Nabi Muhammad SAW tak pernah ada benda-benda macam tu. Kan? Okay. Tiba-tiba dia dia ada. Jadi dia tak suka. Fataku lho maka isteri dia jawab balik. Isteri dia ni orang di antara orang macam pandai cakap lah. Kan? Okay. Isteri dia ni orang bijak walaupun Jabir ni dia kahwin dengan janda tapi isteri dia janda yang seorang perempuan yang bijak kan ketika ingatlah ketika perang masa perang Ahzab tu kan hadis kisah Jabir dia masak sedikit masakan sedikit makanan maka isteri dia suruh dia panggil Nabi suruh sel salam mai makan di rumah dia dan bagi tahu berapa orang yang ada dekat-dekat Nabi itu dua tiga orang cukuplah untuk makan sekali makan kan uh, alas perut Nabi bagi tahu dia pun dah dia suruh macam tu dia pergilah dia pergi dia beritahu kepada kan, Nabi Islam, maka Nabi Islam bagi tahu seluruh orang dalam khandak tadi, jom pergi rumah Jabir, Jabir buat masakan. Tak menggigil Jabir. Makanan dah sikit Tiba-tiba ya. Nabi ajak satu satu khandak tadi untuk pergi makan di rumah dia. Lari balik rumah dia terketa-keta Jadi begitu. Cerita kat isteri dia. Isteri dia kata Rasulullah panggil kan kamu panggil. Dia Rasulullah yang panggil. Kalau Rasulullah panggil kamu nak bimbang apa. Dia Rasulullah dia tahu lah apa dia nak buat dia tak tahu lah apa dia cakap. Ha, isteri dia menenangkan dia. Kan? Itu dia radhiyallahu anhumah wa ardahuma. Radiallahu anhu wa ardah. Kemudian uh, jadi eh uh, isteri dia jawab, "Fataqulu, "Alam yaqulin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Inha ha satakunulakumul ammat?" Sesungguhnya Nabi dah kata kat kita bahawa kamu akan memiliki al-ammat ini, pakaian warna-warni ini. Adakah saya nak buangnya? Adakah saya nak tinggalkannya sedangkan Nabi kata kita memiliki? <laughs> kan? Jadi isteri dia berhujah dengan dia, maka kalah dia dalam ber berhujah dengan isteri dia. Baik itu. Hadis riwayat Al-Bukhari dalam kitab Al-Manaqib bab alamat an-nubuwah, bab tanda-tanda kenabian. Ke Juga ada riwayat oleh Imam Muslim dengan maknanya dalam kitab al libas wa Zina, kitab pakaianlah dan perhiasan. bab Jawaz at-Takhtikhad al-Alman harus kita mengambil pakaian memakai pakaian berwarna-warni kan. Um, so di rumah kita ada lansir warna merah, ada lansir warna kuning, ada lansir warna biru dan sebagainya. Ha, gitu. Uh, kita lihat dulu kepada syarah hadis dia. Macam mana? Um, syarah hadis. Kata Syekh di sini, rahimahullah ta'ala, rahmatan wa'asya'ah. Ta Sa'ala sa Rasulullah sallallahu sa'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Abdullah ayyaman kana shaban faqiran muhtaj la yamliku min ad-dunya illa qalilan fa hal lakum min al-amn al-ma'at eh? Rasulullah ta Rasulullah sallam tanya Jabir bin Abdullah pada hari ketika dia masih muda Jabir ni ketika dia masih muda uh, dan faqir muda faqir dan dalam keadaan ni uh, berhajat mempunyai hajat dia tidak memiliki daripada dunia ini melainkan hanya sedikit kan mana ada sikit je keperluan keduniaan tadi kan tak macam kita hari kan, ni macam-macam adanya kan rumah kita ni ada tu ada ni macam-macam macam-macam ada segala kemudahan di rumah kita kan air pun masuk dalam rumah kita boleh lipat kan masuk kita boleh mandi dalam rumah kan kita boleh buang air dalam rumah ni macam-macam jadi kan mana kemudahan yang sangat banyak yang Allah Taala bagi dekat kita lepas tu pula dalam rumah kita tak panas boleh pasang kipas boleh pasang aircon kan ketika musim panas tak macam panas pun boleh duduk dalam rumah akan. Jadi macam tu. Allah Taala telah beri kepada kita kemudahan yang sangat banyak. Fa bi ayyi alaa rabbikum tukazziban? Kan? Nikmat Tuhan kamu yang manakah kamu nak dustakan? Begitu banyak nikmat Allah Taala ke atas kita, tetapi kita ni sentiasa melakukan uh, apa nama penderhakaan terhadap Allah, melawan Allah Taala, bantah Allah Taala. Semoga Allah Taala mengampunkan segala dosa-dosa yang kita telah lakukan. Sama ada dosa yang kita ingat atau dosa yang kita tak tak ingat kerana kita ni adalah pendosa. Kan ya, kullu bani Adam khata'u. Semua anak ni buat buat dosa. Tak ada kita yang sempurna, tak ada. Ya, semua ada kita dosa Ada kekurangan. Begitu. Jadi uh, maka Nabi tanya, kamu ada ada tak pakaian-pakaian ni? Fa halakum min ammat. Wal ammat, ammat ini pakaian yang <tosong> berwarna-warni ini min al kamaliyat allati tutakhadhu fi al buyut. Dia adalah daripada uh, kita panggil kesempurnaan lah. Kesempurnaan kelebihan uh, apa nama yang di di apa di diletak dalam rumah kita yang di di apa diletak disimpan di rumah di di kita kalbasti seperti hamparan permadani kan uh, kapak tadi dan langsi kita kata langsi tabir kan ha uh, gitu yang diletakkan di tingkap-tingkap di rumah tingkap -tingkap kita dan seumpamanya kan jadi uh, dan uh, manusia ni dia tidak akan mengambil anmat ini tidak akan memiliki almat ini melainkan dia ni ada banyak harta ada banyak duit untuk beli almat ni kan beli apa perhiasan-perhiasan ni pakaian-pakaian ni ya eh? yang mana Allah Taala telah memberikan kelapangan dan keluasan ke atas mereka wa qad istaghraba jabir sual rasul sallallahu alaihi wasallam lahu an jalil ni jabir ni rasa bila Rasulullah tanya macam tu ya kan apa nama Uh, Rasulullah tanya macam tu dekat dia kan. Dia tak rasa pelik. Dia kata macam mana kami nak ada pakaian warna-warni ni. Yang kami duk ada ni pun cukup-cukup kan ni. Nak tutup aurat. Keperluan yang ada ni pun kan. Kita kata tak cukup. Faka'ana ya, faka hu yakul anna yakunu lana alman. seolah olah dia nak kata kat Nabi SAW macam mana kami boleh memiliki alman ni. Sedangkan kami tak memiliki apa-apa. Miskin. Wa nahnu alama alimtahu minal hajati wa dhiqi dhatil bila kau tahu ya Rasulullah kami ni miskin kan fakir dan amat apa nama dalam apa nama dalam hajat dan ke, keperluan uh, begitu. Kemudian uh, wadaratil ayyam kata Syekh maka berlalu hari demi hari dengan masa demi masa wa fatahallahu ala al muslimin ad al lalu Allah Taala berikan kekayaan kepada orang-orang Islam. Allah buka kekayaan dan kemewahan kepada kaum muslimin wakafur baina aidihim almal hatta jadi banyak kan terutamanya zaman pemerintahan Umar al-Khattab radhiyallahu anhu datang kepada dia kan. kekayaan emas perak dan sebagainya datang depan rumah dia dilunggukkan dia depan rumah dia sikit pun dia tak pandah sikit pun dia tak pandah maka dibagi-bagi kan di antara fuqara muslimin antara kaum muslimin dan dia tak ambil apa pun Umar al-Khattab radhiyallahu anhu sampai isteri dia teringin nak makan manisan pun tak ada duit nak beli ya kan jadi satu hari orang orang bagilah daripada Batul Mal kan manisan ke rumah dia. Kena isteri dia teringin nak makan. Maka dia balik rumah dia tengok ada manisan ni. Oh dia kata min aina li thamanul halwa fa ashriha. Dia kata di aku dapat duit ni beli beli manisan ni? Mana aku dapat duit ni beli manisan ni? Qumi oh, li baitil mal dia kata isteri dia kata tak dia kata orang Batul Mal bagi kat kita ni kata untuk asal makanan ni dia kata khumi li baitul mal ruddiha bagunlah pi hantar balik kat baitul mal tu dia lah. siapa nak Umar ni kan kita dah tengok duit belunggu depan rumah kita ni kita nak tinggal macam tu ha lah. ah, ya Allah gitu jadi harta dah jadi melimpah-limpah depan banyak depan depan tadi wabanu banau al-amair wal buyut maka mereka membina binaan rumah-rumah macam hari lah kita tengok kan dekat Mekah dekat Madinah ni kan macam mana binaan-binaan yang dia buat tadi tinggi Melayu tadi kan tinggi mencakar langit oh gitu. sama menara jam tu berapa tinggi dia kan di Mekah tadi nah, ini maknanya mukjizat Nabi yang salam Nabi cerita berlaku benda tu kan hmm. Jadi maknanya Nabi yang cerita bila Nabi cerita tu bukan mana benda tu celaan tak yang celanya apabila dia melalaikan kita Kan diambil kekayaan tadi bukan untuk tujuan menyampaikan kita ke kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, wattakhudhu fiha al Jadi bila dah kaya dia masih masing-masinglah pergi beli baju warna ni, balik ke rumah beli ke isteri warna ni kan. Warna kuning ada, warna merah ada, warna hijau ada, biru ada gitu. Wakana min jumlah timan ittakhadaha zawjatu Jabir. Di antara sahabat yang yang ambil peluang ni, kan membeli baju warna-warni adalah isteri Jabir. Radiyallahu anhumah. Ya. Yeah. Wa kariha Jabir an tuzayyina zawjatahu dara bil basti wal furushi wal astar. Jadi Jabir tak suka. Dia dia tak suka mana isteri dia tadi hias rumah dia dengan langsir, dengan perdai, kapek, perdai, apa, permaidani tadi. Dia hiasi rumah dia. Maka dia suruh isteri dia supaya jauhkan benda-benda daripada rumah dia. Bawa lah pergi berdekah ke orang lain. Ambil orang lain tak salah masuk dalam rumah kita ni. Kan? Okay? Apa hujah dia? Hujah dia dia kata Rasulullah SAW tak pernah ada benda macam ni boleh rumah. Tiba-tiba kita nak ambil benda benda boleh rumah kita. Ya? Okay? Ah. Ha. Jadi isteri dia membantah dia. Isteri dia menjawab dia. Eh dia kata tidakkah Rasulullah SAW dulu pernah cerita kat kita? Kan? Okay? Rasulullah pernah kata kepada, kepada engkau. Kan? Okay? Serta lakum anmat. Bahawa kamu semua akan memiliki anmat ini. Pakaian yang berwarna-warni ini. Ha? <laughs> Fa inna dia kata wa khabaru rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidqun la kadhiba perkhabaran rasul adalah benar tidak ada dusta kata isteri dia tidak ada dusta apa dengan wa saddaqa ya yeah. wa qad saddaqa fi'laha qawluhu maknanya apa nama jadi perbuatan isteri dia telah membenarkan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perbuatan isteri dia pada pergi beli pakaian mana-mana ni balik ya ke rumah dia. perbuatan dia itu membenarkan bagi sabda Rasulullah sallam inna innahu satakunu lakum Satakunulakum. satakunu lakum kamu akan memiliki baju yang berwarna warni. Walau lam tattakhidhu kalau lah dia tak ambil benda tu tak buat benda tu fa inna rasul sallam la yakunu sadiqan maka tidak benarlah perkataan rasul ha mak dia berujar maka nak tuskituhu bi jawabih ya? jadi dia mengalahkan suaminya dengan jawapan dia ya. kalah tak lah, suami dia wa yabqa baytuha muzayyanan bi anmatiha maka rumah tadi dihiasi dengan kain yang berwarna warni ada lansi ada permaidani kapek kan ha begitu baik ibru uh, ibru al hadis fa'idahu wa hukum pengajaran pada hadis dan faedahnya dan hukum hakamnya yang pertamanya as-sadaqa ar-rasul sidqu ar-rasul al sallallahu alaihi wasallam فيما اخبر به عن الغيوب الاتيه kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada apa yang baginda sampaikan daripada perkara-perkara ghaib segala perkara ghaib yang akan datang maka akhbara Jabiran yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengkhabarkan menceritakan kepada Jabir bahawa dia tadi dia nanti nanti dia akan memiliki anmat yakni pakaian yang berwarna warni jadi wa tahaqqaqa ma akhbara bihi rasul sallallahu alaihi wasallam maka berlakulah apa yang telah di dikhabarkan oleh rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlaku kan okay. jadi uh, jadi Nabi sudah kat Jabir lah. Fakana lahu Maka Jabir pun memiliki uh, al-almat tadi. Pakaian yang berwarna warni. Yang kedua. Jawazu itikadil almat. Harus kita mempunyai memiliki pakaian yang berwarna warni tadi. Ada ni baju ni, suk baju tu kan. Boleh. Selama tidak ada pembaziran padanya. Kama itikadha zawjatu Jabir al-almat fi baytiha, fi hayati zawjiha. Radiyallahu anhumah. Sebagaimana yang dilakukan oleh isteri Jabir akan yang mengambil Ahmad di rumah dia, dia di rumah suami dia. Eh. Wahadi ibahah muqayyadah bi quyud kathira. Jadi pengharusan ini maksud diharuskan perkara ini perbuatan ini tentunya bukan secara mutlaklah. Bukan secara mutlak tapi diharuskan mengikut keadaan yang ditunjukkan oleh nas-nas tadi. Yang tidak berlaku pada pembajiran semua kan? Wa min zalika alla takun tilka al'anmat min alharir wal dibaj maksudnya bukan ia diambil daripada sutra, yang sama ada sutra nipis ataupun sutra tebal. kapek nak dia ambil daripada sutra kan tak boleh kan. Wala min adh-dhahabi wal fiddahi tidak daripada emas dan perak. Wala yaku wala yakuna fiha israfun wa khuruju 'anil ma'luf dan tidak ada padanya pembaziran dan tidak keluar daripada kebiasaanlah, kebiasaan lah. manusia. Enggak? Okay? wa alla tuksa bihal dan tidak di di apa di gantung di dinding-dinding dipakaikan ke dinding maksudnya ditutup dinding dengan kain-kain yang saya tadi kan ini ada orang buat tu lah terutama yang kita tengok pada majlis-majlis perkahwinan kan majlis-majlis walimah dia akan ah, buat ni dia orang akan ambil kain yang, apa tabir yang kain yang jarang tu kan dia akan gantung uh, di dinding sana kan di dinding supaya tak nampak dia nampak kain kan ini dilarang ini dilarang dalam hadis jadi orang jahil jahil lah. Orang tahu tahu lah. kan? Kalau tahu tak beramal lagi berat. Kan? Ha, kalau tak tahu tak belajar berat juga. Dua-dua ber berat. Jadi maknanya uh, tidak di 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 gantung di dinding rumah kita tadi kain. Contohnya di rumah kita dinding dan dinding kan maka kita mengambil kain di, kat paku sana paku sana kita gantungkan kain tadi sebagai melutut bagi dinding. Ini tak dibenarkan. Tak dibenarkan. Wa nahzalika nas umpama nasita. Yang ketiganya namuzaj lil alladhi kana wa azwajihim. Ini di antara contoh contoh perbualan dialog yang berlaku di antara pasangan-pasangan uh, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun di zaman para sahabat selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang berlaku di antara Jabir dan isterinya dan kaifa ihtajaj alaihi bil hadis bagaimana dia berhujah dengan hadis itu kepada suaminya maka suaminya pun diamlah dengan hujah isterinya tadi radhiyallahu anhumah. baik jadi uh, pernah tak berlaku begitu juga kalau kita baca dalam sirah kan dalam sirah uh, dalam sirah Umar radhiyallahu anhu Umar dia pernah mengadu kepada Rasulullah tentang isteri dia okay, isteri dia dulu masa di di di, di Mekah kan isteri dia tak pernah nak menjawab apa bila Umar kata diam diam tapi bila sampai di Madinah bila dia cakap benar isteri dia akan menjawab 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 jadi maknanya dia pelik kan okay. Jadi isteri dia ambil contoh tak apa? Dia ambil contoh daripada wanita-wanita Al-Ansar yang mana mereka ni bila suami cakap dia jawab jugalah. Kalau mana sebagai pembetulan bagi percakapan suami mereka. Macam ni lah. kisah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Gitu. Habis kisah tu. Ni dah berlaku. Kisah ghaib Nabi cerita di zaman zaman kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam benda tu belum berlaku lagi. Setelah Nabi wafat nanti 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 baru berlaku benda ni. Maksudnya sebelum kita lah, Jadi kita boleh cerita lah benda ni sebab berlaku sebelum kita. Gitu. Sebab so, tajuk dia pun kisah ghaib yang telah ber berlaku. Baik. Kemudian al-qissah al tsaminah kisah yang ke-28. Tajuk wallahi ma yakdhibu Muhammadun idza haddatha.

cerita tentang ke kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kejujuran atau apa yang nabi cakap itu benar kan? sesungguhnya uh, sampai kepada tahap bahawa kaum dia tadi kaum musyrikin Mekah tadi yang depa sangat kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebenar-benar kenal dan mereka itu sangat mengetahui bahawa nabi ini sadiq dia ni benar pada apa yang dia cerita sadiq kan? benar pada apa yang dia dia cerita jadi orang kafir musyrikin, Quraisy pun mengakui benda ni bahawa Nabi ni cakap benar. Tapi itulah kerana kebebalan mereka, sifat takabur dan sombong mereka, mereka tak mau masuk Islam. Terutamanya pemuka-pemuka mereka lah. Kecuali beberapa orang yang Allah beri hidayah seperti Abu Abu Sufyan radhiyallahu anhu dan Sufwan bin Umayyah di antara Al-Qurumah bin Abi Jahal di antaranya. Okay. Baik. Jadi uh, bahawa Nabi SAW ini tak pernah dikenalan diri dia oleh orang-orang musyrikin bahawa Nabi ini pernah cakap dusta. Sekali pun, setengah kali pun tak pernah. Hatta fi ma kana min ahwal al -aatiyah. sehingga apa yang Nabi cerita kepada mereka pada perkara yang akan datang pun depa mengakui. Dia Muhammad cakap benar, Muhammad tak bohong. Tapi dia pun tak beriman. Okey. Wa fi hadhihi dalam kisah ini, akhbara Sa'd ibn Mu'adh Umayyah bin Khalaf annahu sami'a ar-rasul kabar salam yakbaru annahu qatiluh ya fahalafa wa zawjatihi anna muhammadan la yakzibu idha hadatha tengok kisah ni diceritakan oleh sa'ad bin Mu'adh sa'ad bin Mu'adh ni ketua kabilah al-ansarlah barma salah seorang daripada pemuka al-ansar Al ahli madinah jadi dia pergi cerita dekat umayyah bin khalaf bahawa dia telah dengar Rasulullah SAW cerita bahawa Allah bahawa rasulullah akan membunuhnya akan akan memeranginya qatiluhu dia yang membunuhnya dia, maksud dia akan uh, tak, tak kisahlah sama Rasulullah bunuh ke wala ke bahawa jadi mana dia dan sahabatnya akan membunuh Umayyah fa halafa huwa maka Umayyah bin Khalaf ni bersumpah fa halafa huwa wa zawjatuhu dia dan isteri dia bersumpah Ya, bahawa Muhammad la yakzibu idha haddasa Muhammad tidak akan berusta kalau dia bercakap sallallahu alaihi wa alihi wasallam تقرأ نص الحديث نص الحديث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال دبر عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كتانا انطلق سعد انطلق سعد بن معاذ معتمرا لسعد بن معاذ ده برجي ده كمكة ملاكوا كان عمره Masa ni Rasulullah masih hidup lah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa nazala ala Umayyah Umayyah bin Khalaf Abi Sufwan. Jadi maka sampai di Makkah dia tumpang di rumah Umayyah bin Khalaf bapa Sufwan. Wa kana Umayyah idhan talaqa ila Syam fa marra bil Madinah nazala ala Sa'd. Umayyah bin Khalaf ni bila dia nak pergi meniaga ke Syam, berniaga ke Syam, ya. Dia akan singgah di Madinah maka dia tinggal di rumah Sa'ad. Di perkampungan Sa'ad bin Mu'az. Jadi macam itulah dia boleh bergilir Tapi Umayyah ni kapi. Faqala Umayyah li Sa'adin. Ini Umayyah kata kepada Sa'ad bin Mu'az. Bila ni? Ketika Mu'az Sa'ad bin Mu'az nak tawaf. Tawaf buat umrah. Ya? Dia kata kata Umayyah. Ala intadir hatta idha idha tasafan Tunggulah Sa'ad. Dia kata. Sehingga tengah hari sikit nak tawaf pun. Ha, kan? Tunggulah sehingga matahari ini dah menegak. Warafalan nasu dan orang ramai pun dah mana masuk ke rumah masing-masing. Mana -masing. ya? Dia tak mau lah sebab dia kawan dengan Sa'ad tadi. Sa'ad tadi orang kata dekat dia, apa kamu ni? Ha, kan? Oh, jadi kamu biarkan Sa'ad tawaf di Kaabah. gini, gini, gini kan? Ini sepeda ni. Kan? Tawaf ni orang Islam ni. Ha, mana ya. Dia, dia nak jaga lah. Dia nak jaga reputasi dia lah di kalangan geng-geng dia. Dia ni pemuka, pemuka Quraisy. Dia tunggu sikit. Dia kata ala intazir hatta idza tsafa an-naharu wa ghafala an-nas intalaqta fatufta. Dia kata tunggulah sat. Bagi tengah hari sikit. Bila tengah hari sikit, orang dah tak ramai dah. Orang dekat masuk rumah masing-masing panas. Pasal hang tahu lah nak tawaf. Jadi, mana tahu? boleh? Fa sa'adun yatufu ketika saat bertawaf. إذا أبو جهل طيب أبو جهل أبو جهل دتع. أبو جهل تا لتنه لك أمية فقال من هذا الذي يطوف بالكعبة تطوه لك أبو فقال كت أمية سعد أه فقال سعد كت سعد بن معاذ أنا سعد سيا سعد سيا سعد فقال أبو جهل تطوف بالكعبة آمنا وقد آويتم محمدا وأصحابه Kamu boleh tawaf dengan keadaan kamu ni aman tak diganggu sedangkan kamu telah melindungi Muhammad dan sahabat-sahabatnya. Oh. Abu Jahal marah. Dia kata kamu boleh tawaf dengan aman damai di sini sedangkan dulu kamu ni melawan kami. Kamu tentang kami. Kamu pergi apa nama bagi perlindungan kepada Muhammad dan sahabat-sahabat dia yang berhijrah ke tempat kamu? Faqala na'am kata dia. <laughs> Sa'ad kata, ya. Hmm. Fatalahaya bainahuma. Berlakulah per, per, perdebatan, pertengkaran di antara mereka ber, berdua. La laha, ya, laha laha maksudnya macam ni maksudnya tunjuk, tunjuk. Ha, tunjuk, oh, tunjuk. Ha, tunjuk, tunjuk. pekat dalam orang tunjuk. Ha, tunjuk, tunjuk. Ni mana ya? Setelah ilhah, ilhah ni ni ya. kan. Jadi Umayyah ni, di, dia faqala <laughs> Umayyah li Sa'adin. Umayyah kata kepada Sa'ad, la tarfa' sawtaka ala abil hakam. Janganlah kamu angkat surah kamu dekat Abu Hakam ni. abul Abu Hakam ni Abu Jahal lah. Nabi dia panggil Nabi yang salah panggil dia Abu Jahal. Depa ni pokok kuliah panggil Abu Hakam. Ini ni orang besar ah. Janganlah angkat surah kamu dekat Abu Hakam kata Umayyah fa innahu ya. Sayyid ahli al-wadi. Dia ni adalah ketua di lembah ini. Ketua di di Mekah. Summa qala Sa'dun. Umayyah Sa'ad kata apa? Wallahi, wallahi demi Allah. Lain mana'tani an atufa bil bayti la uqatti'anna matjaraka bi sya'am. La aqta'anna. Demi Allah. Kalau engkau larang aku nak tawaf di Kaabah ni. Aku sekat rombongan perniagaan hampa ni pada perniagaan ke Syam. Hampa jangan duduk lalu ke Madinah. Hampa tak boleh lalu. Hampa tak boleh lalu. Oh. Okay. Garang ni. Dia pun ketua kabilah juga. Hmm laqta'anna pasti aku akan putuskan aku akan sekat rombongan pedagang dengan kamu ke Syam qala faj'al umayyah yaqul li sa'ad oh hayya apa kata la tarfa' sawtaka jangan angkat suaramu wa ja'ala yumsikuhu dia pun pegang dia pegang maknanya uh, sa'ad tadi fa ghadiba sa'ad sa'ad pun marah fa qala da'na anka tinggalkan aku Eh, jangan jangan senduh aku D'a'na anka jangan sentuh aku. Sahabat pun kata bila dah Umayyah pegang dia macam tu. Ke? Okay. Eh uh, Sa'ad makah, sahabat kata, "D'a'na anka, jangan sentuh aku. Fa'inni inni sami'tu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaz'umu annahu qatiluka." Sesungguhnya aku telah mendengar Muhammad sallallahu alaihi akan membunuhmu. Akan membunuhmu. Qala Kata Umayyah dia bunuh aku lah. Dia nak bunuh aku. Kala na'am. Kata Sa'ad. Ya. Kala kata Umayyah. Wallahi ma yakzibu Muhammadun idha haddatha. Kata Umayyah. Demi Allah. Muhammad tak bohong kalau dia cakap. Ni orang musyrikin cakap ni. Ya. Nah. Muhammad tak bohong bila ber bercakap. Itu. Tahu فرجع إلى امرأته مكأ أميه بن خلاف بلي لها جمبوع فقال مَكَأ ديكتاكا اسغيدا أما تعلمين ما قال لي أخي اليثربي كموتوتة عفوا ديكتاكا أولي السودرا سودرا كوينا تان يثرب يعني يثرب المدينة المنورة زادها الله تنويرا تشريفا قالت

tak Tapi kenapa mereka tak beriman kepada Allah Taala tak mengikuti uh, apa namanya dakwah dan seruan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak ada petunjuk, tak ada hidayah, tak ada taufik. Tapi Allah Taala. Hmm. Tapi anak dia masuk Islam lah, Sofwan. Sofwan kan? Ini kita buat kisah Sofwan ni cerita dalam perang dia masuk Islam selepas perang apa selepas penaklukan kota kota Mekah tu kan? Penaklukan Fatuh Fatuh Mekah tu. Nabi pinjam ada senjata-senjata ada senjata-senjata perang baju perang pedang-pedang semua kan dia pinjam dia punya tu untuk perang Hunain dia masuk Islam lah nanti Sofwan tadi pak dia mati kafir dalam perang Badar perang Badar sekali dengan Abu Jahal lah qala uh, kan okay. siapa yang meriwayatkan ni qala dia berkata siapa yakni Abdullah bin Mas'ud kan tadi dia berkata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Falamma kharaju ila Badr. Apabila mereka semua ini puak-puak musyrikin Mekah saja keluar ke Badar, medan Badar, waja as-sarikh. Maka datanglah ya, orang yang memanggil, menyeru ya, untuk keluar ke Badar menentang orang-orang Islam. Ya, sebab peristiwa Badar kita kita ulas sejarah kan, maknanya depa ni nak pi selamatkan uh, rombongan perniagaan mereka yang pulang daripada Syam ke Mekah akan disekat oleh Rasulullah SAW di Madinah kan bersama dengan sahabat-sahabat yang 300 lebih tu jadi bila ada orang dipanggil dia untuk pergi ke Badar qalat lahu imra'atuhu imra'atuhu isteri dia kata dia isteri dia ingatkan dia ama zakarta ma qala laka akhuka al-yathribi anta ingat apa yang telah diceritakan oleh saudara engkau yang daripada Madinah itu qala fa arada alla yakhruja jadi maknanya kata Ibn Mas'ud maka bila dia isteri dia kata macam tu dia tak mau keluar tak mau pergi ya, tak jadilah ya. kan sebab dan nah, Nabi kita Nabi akan bunuh dia dan dia masa dia tahu dia akan dia bunuh فقال له ابو جهل ابو جهل kata apa innaka min ashrafil wadi engkau ni daripada pembesar lembah ini engkau di antara pembesar Mekah fasir yauman aw yamai yaumain ni. Maka jomlah dia kata, engkau jalan perjalanan bersama dengan kami sehari dua hari kau baliklah. Ya? Fasir yauman aw yaumain ni, jalan satu hari ataupun dua hari. Maksudnya nak bagi semangat motivasi kepada tentera kita. Hmm. dia pun percayalah. Kan, fasara ma'ahum yaumain. Maka dia pun berjalanlah ikut mereka selama dua hari. Fakatalah Allahu maka dia mati di badar. Ya, eh, dicampak dalam lubang-lubang. Satu lubang dan lubang-lubang. Badar bersama dengan Abu Jahal and the gang lah. begitu. Mati. Kenapa bunuh. Ini Nabi cerita dan benda tu dah berlaku. Hadis riwayat Al-Bukhari dalam sahihnya dalam kitab Al-Manaqib. Uh, Wajah fihi fil kitab Al-Maghazi. Bila dia sebut dalam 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 kitab uh, Al-Maghazi. Disebut dalam riwayat tu. ila qala. Bila Umayyah balik ke rumah dia, ke, jumpa isteri dia, dia kata, Ya Umar Sofwan, saya Ibu Sofwan. Alam tara' alam tarai ma ka, alam tarai ma qala li sa'd kamu tak nampak ke apa yang sa'ad kata qalat wa ma qala lak kata isteri apa yang dia kata kat engkau qala za'ama anna muhammadan akhbarahum annahu qatili Iaitu muhammad begitu depa dia akan bunuh aku faqultu lahu bi makkata ma, faqultu fa, lahu e, maka aku berkata kepadanya bertanya kepadanya di makkah di makkah qala la adri kan qala la adri adakah adakah kamu akan dibunuh di makkah dia kata aku tak tahu Faqala Umayyah, Umayyah kata apa? Wallahi la akhruju min Makkah demi Allah aku tidak akan keluar daripada Makkah. Falamma kana yaum Badrin, apabila pada hari perang Badar, istanfara Abu Jahal nas Abu Jahal mengerahkan manusia untuk keluar perang. Qala adriku irakum kata kata Abu Jahal, cepat selamatkan rombongan perniagaan kamu. Fakariha Umayyah ya khruja. Umayyah tak suka, tak mau keluar. Dia tak nak keluar. Uh, Fa'atahu Abu, fa Abu Jahl. Jahal faqala Abu Jahl datang Abu Jahal kata apa dia? Ya Abu Sufyan innaka mata ma yaraka an-nasu qad takhallafta wa anta sayyid ahli al-wadi la takhallafu ma'aka. Jadi hai Abu Sufyan, sungguhnya engkau ni bila orang tengok engkau ni tak ikut serta dalam peperangan, sedangkan engkau ni apa nama ketua ataupun pembesar di lembah ini. Kan? Right? Jadi nasihat mereka tak mau ikut perang juga. Depa kata Umayyah tak keluar, kami pun tak nak keluar jugalah. Jadi kalau kau keluar depa tak ada alasan lagi lah. Jomlah. Maka dia pun keluar juga. Hmm. Falam yazal abihi Abu Jahlin hatta qala maka Abu Jahal kata jomlah jomlah dia pun tak mau pi tak mau pi sehingga dia kata apa? Amma idza ghalabtani fa wallahi la ashtariyanna ajwada bi'ir Makkah. Dia kata kalau han nak ajak juga dia kata aku nak pi juga dia tak apalah aku beli uh, unta yang paling baik yang paling kuat paling laju di Makkah ini. Kan? Okay? ثم قال اميه بن اميه kata ya ummu sufyan jahizini hai ummu sufyan siapkan siapkanlah persiapan aku faqala lahu ya abu sufyan wa qad nasita ma qala laka akhuka al-yasribi kan okay. hai abu sufyan abu sufyan sebenarnya kau ni lupa apa yang dikatakan oleh sahabat kau daripada yasrib itu qala la aku tak lupa dia kata ma uridu an ajuza ma'ahum illa qariban aku tak mau pi ya. aku tak nak pi sampai sana lah aku nak pi dekat ni ya. nak keluar bukan nak sampai sana lah sekat dia lah. aku nak hantar depa sekat je lepas tu kau nak baliklah umayyah akhadha la yanzil manzilan okay. illa aqala ba'irahu jadi maknanya uh, bila dalam perjalanan tadi dalam perhentian uh, umayyah ni dia tidak berhenti melainkan dia akan ikat unta dia maka sentiasa begitu sehingga uh, Allah Subhanahu Wa Taala membunuhnya di di Badar. Matilah dia di di Badar. كلا المركب ده كان نعم. يعني بن الله أكبر نسأل الله العافية اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة حديث الرواية كان عليه الإمام البخاري رحمه الله لم صحيحنا هذا كتاب المناقب باب علامات النبوة باب تنتنا كنابيان الرواية أنكروا تدين كتاب الرواية الإمام البخاري لكتاب المغازي باب uh, zikrul Nabi SAW yang yuktalu bi badrin Nabi SAW menyebut tentang siapa yang akan dibunuh di di badar kita lihat kepada syarah hadis ini uh, Kan okay, kecil min tujar, ولا يزالون يعقلون صلقات فيما بينهم. Macam dia? Ramai di antara uh, para peniaga, mereka masih lagi ada hubungan kaitkan ada hubungan maksud dia di antara mereka ya jadi walaupun ketika mananya apa nama berlaku permusuhan di antara Mekah dan Madinah tadi kan ha gitu fa iza hala ahdhum bi diari sariqihi nala ikramahu wa riaayatihu jadi mananya bila masing-masing pergi kepada kawan kawan walaupun musyrik tadi Jadi bila kau ni sampai rumah kau ni kau ni muliakan dia hormati dia sediakan tempat tinggal makan minum kan itu orang ni pun macam tu juga. Dan pelaku persahabatan tadi. Dia ikram. Ada ikram. Dan maksud dia bagi Memuliakan tetamu lah. Wa min hadha. Maka na baina Sa'ad bin Mu'adh. Wa min syaratil Madinah. Ini berlaku. Di antara Sa'ad Mu bin mu'az. Zaman bila? Zaman Rasulullah SAW masih hidup. Dan, dan dia ni adalah. Sayyid ataupun ketua. Di Madinah. Dan, ketua di Madinah. Dan Umayyah bin Khalaf dia juga ketua di Mekah zaman jahiliyah. Fakana qad tasadaqa wa ta'akhaya ta'akhaya mereka ini pernah berkawan lah. berkawan baik. Kan yani, wa ta'akhaya jadi macam saudara macam itulah memang kawan baik sungguhlah ni. Fa idza kana Umayyah fi tariqihi ila Syam li tijarah zahiban aw aiban nazala 'inda Sa'd fi manzilihi Umayyah ni kalau dia nak pergi berniaga dia pergi berniaga ke Syam tahu kan Syam kena lalu ke Madinah dulu. Nah jalan tu. Jadi uh, dia singgah di Madinah. Di perkampungan Sa'ad bin Mu'az. Jadi tetamu Sa'ad. Masa duduk di situ. Makan, minum, berehat. Semua. Dan bila sampai waktu untuk teruskan perjalanan. Maka dia teruskan perjalanan. Ke Syam ataupun ke Mekah lah. Setelah balik daripada Meliaga tadi. Jadi. Uh, dan begitu juga Sa'ad. Bila Sa'ad pergi Mekah. Sa'ad akan pergi rumah. Uh, Umayyah. Kan. Dia pergi buat Mekah. Buat Umrah. Dia akan singgah di rumah. Umayyah. Dan berlakulah hubungan mereka berdua ni. Kan. Sampai kepada. Uh, Islam lah mana sampai kepada Islam. Jadi depa ni berkawan sebelum sebelum Islam lagi. Sebelum Nabi Muhammad mau berutus diutus apa sampai ke Madinah lagi. Depa duk kawan dah lama dah kawan ni. Lama dah sampai Islam tadi dia dah sampai ke Madinah dan dia pun masuk Islam berkawan lagi. Kan? Ya? Sampai lagi ila ba'da al-Islam wa Rasul sallallahu alaihi Madinah. Jadi sebelum perutusan Rasulullah pun depa dah kawan dah, dah selepas tu. Dan uh, Qubail ma'rakah Ma Qubayil ma'rakati Ma badri. Maksudnya dekat-dekat. Dan berlaku perang badar itu. Kan. Okay, dengan sedikit daripada masa. Sedikit daripada zaman. Jadi. Uh, saat dia datang. Ke rumah. Umayyah bin Khalaf. Kan. Okay, Kerana. Ada tujuan yang tertentu. Di Mekah tadi. Kan. Okay, maka dia minta. Kepada Umayyah. Untuk sediakan. Untuk dia masa. Untuk tawaf di Kaabah lah. Jadi Umayyah pun pilih. Waktu. Nahar, waktu tengah hari. Untuk dia. Kan. Okay, dia kata. Waktu mana elok tawaf ni. Dia kata hang tawaf tengah hari lah orang tak ada lah. Tengah hari ni orang tak nampak lah. Orang masuk rumah mesti baca lah. Ha satu hang tawaf tak sempat nak kacau orang. Ya, lian ala Makkah yaqilun fi hadha alwaqt. Kan waktu tengah hari tu orang pakai qailulah, tidur masuk rumah macam macam lah. Kan? Panas. Wa yafiuna ila manazilihim. Semua masuk rumah. Wa inna ma fa'ala Sa'd dhalika hatta la yajri bainahu wa bain ahad min Quraysh khisam wa niza'. Umar apa nama? Sa'ad dia buat macam tu sebab apa? Dia tanya Abu ayah ni buat tu mana sesuai. Pasal Pasal dia tak mau nak bergaduh. Tak mau nak bertengkar berbalah dengan puak-puak Quraisy Mekah ni kan. Dia kacau dia tawaf. Kan? Dia tak mau. Dia buat tu waktu time time orang tak ada ni hasna, dia tawaf. Tak ada apa nak kacau. Baik, faqad kana ahli Makkah sa'irin ala ahli Madinah la liwa'ihim khusumihim muslimin Jadi orang-orang uh, Mekah ni kan depa ni dendam, marah, geram dekat orang Madinah. Kenapa? Kalau orang Madinah ni pi bagi perlindungan kepada musuh Apa? iaitu Rasulullah SAW dan orang-orang Islam yang berhijrah. Jadi Pak Mekah ni geram. Dendam. Ya. Walakin Allah jika qadar syai'an kana Allah Taala bila Allah nak takdirkan sesuatu maka berlaku lah. Faqad iltaqa bi Abi bin Hisham. Jadi dalam kebetulan itu temu apa nama Sa'ad dengan Abu Jahal bin Hisham. Wakan Asyidu Ahli Makkah yang mana Abu Jahal ni ketua. Pagi-pagi penduduk Makkah. Fana ada Abu Jahlin Umayyah bikuni yatihi. Maka Abu Jahal pun panggil Umayyah dengan gelarannya Abu Sofwan. Dan dia tanya, siapa yang tawaf tu? Ya. Hmm. Yang <coughs> siapa yang tawaf dengan kamu tu? Wala yang duduk dengan kamu tu. Wala yang turku sa'adul jawab. Al-mudhaifah. an yuharrijahu fi kashfi amrihi. Maka saat dia tak diam lah. Dia tak diam. Dia jawab. Dia Walam yatruk sa'ad walam yatruk sa'ad al-jawab li mudhifihi. Kan khashyata an yuharriju fi kashrib fi kashf amrihi aw ila al Jadi saat dia tak lah bagi apa nama kawan dia jawab. Kawan dia sebenarnya Umayyah. Dia tak mau bagi Umayyah uh, jawab. Sebab apa kalau Umayyah jawab, Umayyah akan bohong. Kan? Umayyah akabu tak ada. Siapa ni tak apa kan? Jadi maknanya dia jawab sendiri. Ya. Yeah? Hmm. Jadi maknanya dia takut nanti apa nama uh, Abu Jahal nanti kata dekat apa nama marah dekat uh, Abu Umayyah. Jadi dia jawab sendiri lah. Dia kata aku sangat. Maka kata Abu Jahal mubkitan wa mu'anniban iyahu kan? Okay? Maksudnya Abu Jahal kata dalam keadaan marah lah. Marah. Kan? Yeah? Uh, dia kata kamu bertawaf di Kaabah dalam keadaan aman sedangkan kamu telah melindungi Muhammad dan sahabat-sahabatnya. Patutnya kamu ni kena dengan kami lah. Kamu buat benda yang kami tak suka. Eh, kamu ni maksudnya menentang kami kerana kamu uh, melindungi Muhammad dan para sahabatnya yang berhijrah. Ah, ha, gitulah maksudnya. Wahuna waqa'al mahzur. Ha, di sinilah berlakunya perkara yang tak diingini iaitu berlaku pertengkaranlah. Perbalahan pertengkaran di antara Abu Jahal dan saat-saat pun dia kira apa? Kan? Dia berani juga. Sebab perjalanan pokok-pokok -pok Mekah. Kan? Penduduk Mekah nak pergi menegar ke Syam. Orang Mekah ni kerja dia pun menegar. Ya. Menegar. Bukan ada jujur tanam macam penduduk Madinah. Dia ni masih kira menegar. Ya. Jadi maknanya menegar. Dia pun di Syam. pergi bawa barang jual di Syam. Bawa balik daripada barang di Syam jual di Mekah. Dan seterusnya macam tu. Ya. Eh? Jadi jalan depa satu-satunya jalan dekat tu jalan dekat melalui dekat Madinah lah. Ha? Lalu dekat Madinah. jalan dekat. Ha gitu. Jadi uh, apa nama bila dah Abu Jahal nak ugut macam tu dia ugut baliklah dia kata oh dia kata kan. Demi Allah kalau kamu mau buat ni aku akan sekat perhubungan perniagaan kamu kamu tak boleh lalu tempat kami. Kamu tak akan boleh pergi berniaga ke ke Syam. Kalau buat buat macam ni kat aku. Ha. dia saling ugut mengugutlah saling ugut mengugut. Jadi masing-masing angkat suara lah. Abu Jahal pun angkat suara. Sa'ad pun angkat suara. Ya. Kerana apa? Sa'ad tak boleh nak terima lah Abu Jahal menghinakan dia. Kerana dia pun ketua kabilah ke juga. Dia bukan orang biasa. Nah, macam raja lah kita panggil macam hari ni. Raja lah. Hmm. Jadi gitu. Ha. Dia tak kisah pun Abu Jahal ni berada di di Mekah. Kan di tengah-tengah kaum dia. Dia tak heran pun. Beraninya berani lah. Ya? Berani. Pasal apa dia itulah dia antara sebab dia kan. Ha tak apa hang buat kacau aku. Hang sentuh aku. Dia kata hang tak boleh pergi lah Jadi tak pun tak berani jugalah nak sentuh dah dengan keburukan tadi. Ha. Uh, kemudian Jadi maknanya <coughs> Umayyah bin ni dia tak boleh nak nak apa nak seleraikan apa nama perbalahan tadi. Again, nak nak nak, nak, nak redakan perbalahan dia, dia pun kata dekat tak tuan kat suralah. Kan? dia ni ketua sini. Kan maka dia minta kepada sahabat supaya rendahkan suara dia. Jadi uh, jadi maka saya pun rasa marahlah aku kawan hang kawan baik yang eh? hantar defend aku. Kan? Eh. Dia patutnya hantar defend aku lah. Jadi bila dia, dia Abu Sofai Umayyah ni tadi maknanya dia tak tak nampak macam defend saat saat pun kata lah. Kan? Okay. Kan? Okay. Okay. Apa yang dia cerita lah. Apa yang Rasulullah cerita dekat dia. Bawa nanti. Ha, ha cerita. Kan okay. dia marah. Mula dia balas dengan Abu Jahal. Lepas tu dia fikir. kepada Umayyah bin Khalaf. Ha, ha. Dia akan dibunuh oleh Rasulullah SAW Oleh Muhammad SAW Umayyah kata aku Aku yang dibunuh Ya betul Kamu akan Dibunuh Ya, gitu. Maka Bila apa nama Umayyah dia kata macam tu Maka Umayyah pun kata lah Dia kata aku akan dibunuh Ya Dia akan bunuh aku Ya Jadi maknanya Demi Allah Muhammad tak dusta Dia akan bunuh aku Macam tu Ha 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 gitu Kemudian lah Kemudian dia kata Umayyah pun balik lah Rumah dalam keadaan duka cita sedih dalam keadaan murung, kemurungan. Ya, yeah. depression. <laughs> ya. Yeah. Maka dia pun ceritalah kepada isteri dia apa yang dikatakan oleh Saad. Maka isteri dia pun jawab, hmm, Muhammad tak murung dia tahu. Demi Allah. Muhammad tak cakap dusta. Ya. Yeah. Maka tak kala Abu Sufyan menghantar dengan Bom Bom bin Amr Al-Ghifari dengan mananya? Kan Abu Sufyan ni dia ketua dia dia jadi ketua kafilah. Ketua rombongan perdagangan Mekah ke ke Syam. Jadi dalam perjalanan balik ni daripada Syam ke Mekah. Jadi mereka dapat berita bahawa orang Islam di Mekah tadi dah sedia untuk menyekat rombongan mereka dan merampas barang perniagaan mereka. Sebab apa merampas? Sebab orang Islam ambil baliklah barang mereka yang dirampas boleh. Depa orang orang Mekah ni depa ambil semua barang-barang Islam yang tinggalkan depa pergi jual di Syam. Depa jual di Syam. Jadi orang Islam ambil balik lah segala untung peniaga tu bukan hampa banyak kami punya. Kan kami nak ambil balik lah. Jadi bila Abu Sufyan ketua rombongan perdagangan itu dia mendengar berita orang Islam nak sekat depa. Dia dia hantar seorang yang bernama Dhamdham bin Amr Al-Ghifari untuk pergi minta tolong kepada Uh, pasukan Mekah kan, datang membantu dia apa? Okay. Sebelum dia oleh orang-orang Islam. Jadi ini uh, disebut dalam Fatul Bari lah kisah ni. Dan uh, Umayyah uh, dia menghendaki untuk keluar. Dia nak keluar juga. Tapi isteri dia mengingatkan dia dengan apa yang telah uh, berlaku apa nama dialog antara dia dengan uh, apa nama Said bin Muaz radhiyallahu anhu uh, wa qala hawala umayyah an yataqallahu umayyah dia berusaha untuk tak mengikut. Tapi Abu Jahal ni usaha-usaha Abu Jahal duduk, macam duk, tekan-tekan-tekan dia. Akhirnya pun dia pun terpaksa bersetuju lah. Jadi dalam keadaan dia ambil jalan apa nama jalan penyelesaian dengan dia membeli seekor unta yang mahal. Unta yang mahal yang sangat laju. Sehingga dia boleh lari daripada lari di atas belakang unta tadi daripada dikejar lah. Apabila berlaku peperangan di antara Quraish. Eh? Ataupun apabila Quraish tewas dalam peperangan. Tapi macam mana dia nak selamat? Kenapa? Kerana Allah Taala telah tuliskan bahawa dia akan dibunuh dengan tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah arada syai'an hayya asbabahu. Allah bila Allah menghendaki sesuatu Allah akan sediakan sebabnya. Macam kita lah. Apa yang nak berlaku kat kita ni kita tak tahu kan. Besok nak mati kat mana? Tak tahu. Jadi kalau nak mati di Al-Madinah Al-Munawwarah maka Allah akan mudahkan urusan kita untuk sampai ke Al-Madinah. Dan kita berdoa supaya Allah Taala jadikan Madinah itu sebagai kubur kita lah. Okay.

Jadi itulah dalam keadaan dunia hari ini kan. Dunia hari ini siapa tahu musibah yang akan menimpa dia. Musibah yang kita kata hari ini wabak corona ni kan. Begitu agresif. Berleluasa. Kita tak nampak. Kita tak nampak dia. kan Simptom-simptom dia. Kita rasa mungkin dia mungkin tidak. Kita tak tahu. Nasallah al-afiyah. Jadi semoga Allah Ta'ala peliharakan kita daripada uh, mananya mudarat yang yang membinasakan ini tapi kalau ditakdirkan akan la al hadar min al qadar dengan kita berhati-hati tapi Allah Taala dah takdirkan maka kita redha dengan segala takdir Allah Subhanahu wa taala semoga dia menjadi penghapus bagi dosa-dosa kita yang yang banyak ini eh, uh, ditimpakan kepada kita mudarat jadi kita bukan minta mudarat tak kita minta eh, uh, afiat keselamatan tadi kan kita berdoa Allahumma afini fi badani اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا اله الا انت اللهم اني اعوذ بك من الكفر والفقر واعوذ بك من عذاب القبر لا اله الا انت دعاء نقدر الله سبحانه وتعالى لنا صبح سمو ولا اللهم اللهم ارزقني الشهاده في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم طيب kemudian itulah bila الله تعالى menentukan sesuatu kan bahawa tak ada siapa melarikan diri daripada Qadar takdir Allah Inna Allah Iza a'rada Syai'an hayya'a Asbabahu Wala Yunji Hadharu min qadarihin Kan Hadhar Berhati-hati Kita ni dah Gulasanakan segala Proses berhati-hati Kan Jadi kena juga Kena juga Jadi qadar itu Tidak Berhati-hati itu Tidak boleh menyelamatkan Kita daripada takdir Allah Azza wa Jalla Wallahu fi khalqihi syu'unun Allah ada Kerja-kerja yang dia لكُنْ على عباده. عبر الحديث وفوائده واحكامه، pengajaran فائدة الحديث فائدة فائدته يعني و يعني صدق الرسول صلى الله عليه وسلم فيما اخبر به من الغيوب الآتية. جتك كان, كان يزعم أمية بن خلف أنه سيقتل الرسول سيقتل الرسول صلى الله عليه وسلم. Akan, Yang mana ketika Umayyah dia mendakwa bahawa uh, dia akan dibunuh oleh Rasulullah SAW. Rasul bal ana aktulhu kata Rasul bahkan aku yang akan membunuhnya insyaAllah. InsyaAllah. Fakan al-amru ala ma akhbar bihi Rasulullah maka berlakulah apa yang Rasulullah kata itu. Rasulullah sendiri yang membunuh uh, Umayyah bin Khalaf. Di baling tombak tadi kan. Wa qatalahu fi ghazati Badrin. dan Nabi SAW membunuh dia di dalam perang badar. Yang pertama. Yang kedua Jadi Orang-orang uh, yang mengenali Rasul S.A.W Mereka yang mengenal, mereka tahu bahawa Rasul itu Tidak pernah berdusta Kan? Ini ketika Sa'ad um, Sa'ad bin Mu'az cerita kepada Umayyah bin Khalaf tentang apa yang dia Dengar daripada Rasul S.A.W bahawa Rasulullah akan bunuh dia. Maka Umayyah pun kata, selepas kata-kata Sa'ad bin Mu'az itu Umayyah pun kata dalam keadaan dia bersumpah dengan Allah di atas demikian, wallahi, dia bersumpah dengan Allah, wallahi. Ma yakzibu Muhammadun idha haddatha Muhammad tidak berdusta apabila dia cakap. Yang ketiganya afadana alhadithu. Hadis memberi faedah kepada kita, enggak? Okay, tentang uh, apa yang berlaku, apa nama? Uh, maksudnya peristiwa apa nama? Uh, apa nama kisah yang berlaku? Uh, tentang apa nama perniagaan ataupun uh, cara kehidupan di zaman jahiliah tadi kan diceritakan kepada kita dalam hadis ini iaitu penduduk Mekah mereka ini adalah uh, tujar para peniaga ya yeah. kemudian uh, mereka juga maksudnya berkawan bersahabat macam kita bersahabat hari ni lah kan okay. di zaman jahiliah mereka bersahabat dan persahabatan mereka diteruskan sampai kepada zaman Islam kan jadi masing-masing mengambil faedah daripada rakannya. Saya pergi ke sana saya akan pergi rumah kawan saya sekian-sekian. Saya akan tidur di rumah dia, makan minum rumah dia, lepas tu dia akan, bila datang ke sini pula dia akan datang rumah saya, dia akan tidur, akan makan di sini. Semua begitulah kita bersilih gantilah. Ah begitu. Eh yang berlaku di antara Sa'ad bin Mu'adz radhiyallahu anhu dengan Umayyah bin Khalaf. Yang keempatnya uh, kemuliaan Sa'ad bin Mu'adz radiyallahu anhu yang mana dia tak takut pun dia tak heran pun ketika dia berada di bukan tengah Mekah Mekah tadi seorang-seorang dia pula tu kan eh, dia tak kisah pun dengan uh, Abu Jahal dan Darjat Abu Jahal yang tinggi tadi sebagai ketua kaum ataupun raja tempat itulah ya eh. ha dan begitu juga dengan Umayyah bin Khalaf walaupun dia berseorangan tak ada bersama dia dengan kabilah dia ya eh, tak ada siapa yang boleh mempertahankan dia ya eh, yang menegah dia kalau dia nak pukul dia ke apa-apa dia pun tak boleh kan dia tak ada siapa yang boleh tahan dia. Tapi dia kata kata apa? Hamba buat, hamba nak buat, buat apa buatlah kat aku. Tapi hangpa ingat, hangpa lepas ni kebuluranlah. Kan? Apa nak pergi mendega macam Mana hangpa laluuk kampung kami Ha <laughs> tunggulah. Ha jadi maknanya rugutan yang itu maknanya mematikanlah. Menyebabkan dia tadi tak boleh nak buat sewenang-wenangnya kepada Sa'ad bin Mas bukan sebab dia bukan orang biasa juga. Dia orang yang ada ke kelebihan dalam kabilah dia kemudian yang yang kelimanya izah sya, kan? sya Allah kan a اذا شاء الله شيئا فبلى الله menghendaki sesuatu fama anna Sa'ad an khbara Umayyah bima qalah Rasulullah fa innahu lam yanfa'hu hadharuhu maksudnya kalau Allah menghendaki kan Sa'ad ceritalah kepada Sa'ad cerita kepada uh, Umayyah kan sebagai mengingatkan dia kan bagi amaran terhadap dia ya kan dan kalau Allah mengendaki dia tak boleh lari daripada kehendak Allah taala walaupun dia tahu kan dan dia ambil apa nama perhatian dia berhati-hati dia tetap akan dibunuhlah yang mana Allah taala sediakan untuk dia sebab-sebab yang membawa dia tadi untuk keluar dan dibunuh di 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 padang tu kan tapi nabi tak beritahu lah dibunuh di mana cuma kamu akan di dibunuh oleh nabi yang membunuh dia sendiri Jadi sudah berlakulah apa yang Allah takdirkan baik yang keenamnya Uh, saat tadi dia menggunakan hujah terbaik Kan? Dalam membantah Abu Jahal tadi. Ya. Yeah. Hujah yang terbaik apa dia? Ha, hampa nak buat? Buatlah. Tapi ingat. Ha, gitu. Hujah dia kan? Jadi kalau kamu tahan aku daripada tawaf di Kaabah ni. Tak apa. Aku balik. Tapi. Ha, tunggu lah. Ha, gitu. Jadi saat dia memberi, memberi ugutan. Dia mengugut Abu Jahal tadi. Supaya jangan mengganggu dia dia nak tawaf tadi. Kan? Ya? Ha. Jadi mana Abu Jahal pun tak berani lah nak ganggu dia. Sebab apa? Sebab masalah dia lagi besar. Iaitu untuk pergi ber berniaga melalui jalan Al-Madinah. Begitu. Ha, gitu. Kemudian masuk pula kita kepada Al-Qisatu Tasiatu Wal Ashrun. Kisah yang ke-29. Al-Dua -al Nabi SAW. wasallam. doa. Allahumma alaika bi Quraish. Ya Allah. Ke atas engkau dalam membinasakan Quraish. Dan. Ya? Faham. طيب تمهيد بمولاه مقدمه هذا قريش الرسول صلى الله عليه وسلم وانا penduduk مكه هم ييقيتي رسول صلى الله عليه وسلم نبيله ketika رسول الله دي مكه قبل الهجرة وبلغ إيذاؤهم له ان يضعوا فوق ظهره سَلَى جزور وهو ساجد عند الكعبه Dan sampailah perbuatan jahat mereka tadi kepada Nabi Islam begitu teruk sehingga mereka ni ambil perut, unta. Perut busuk. Perut yang dah busuk ni kan. Perut unta yang dah busuk ni. Dia letak atas belakang Nabi SAW sedang Nabi itu sujud dekat Kaabah. Sedang Nabi sujud. Fada'a alaihim. Lalu Rasulullah berdoa ke atas mereka yang mendoakan keburukan alaihim ke atas mereka wa ujiba da'watuhu fihi maka diperkenalkan doa Nabi SAW sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka terhadap puak Quraisy faqad azalla al kafarata min Quraisyin fi Badrin sesungguhnya Allah telah menghinakan orang-orang kafir daripada puak Quraisy di di Badar tewas kalah wa sar'a wa sura wa suri'a khamsatu min alladhina du'a alaihim bi asmaihim dan terbunuhlah 5 orang yang Nabi sebut nama mereka dalam doanya Wadurib anuq alladhi dhada'a sal aljazur 'ala dhahrih maka dipancung telah dipancunglah leher orang yang telah meletakkan perut unta yang dah busuk ke belakang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa Uqbah bin Abi Mu'ayth iaitu Uqbah bin Abi Mu'ayth dia kena dibunuh dipancung dalam perang Badar. Ini. Mari kita tengok nasul hadis. Nas hadis ini. عن ابن مسعود ربنا عبد الله Mas'ud, مسعود رضي الله عنه ما قال بينما رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يصلي عند البيت. Kata Ibn Mas'ud, ketika mana Rasulullah SAW solat di Kaabah. Solat di Kaabah sebelum hijrah lah ni. Di awal, seruan di awal dakwah Nabi SAW kepada Islam. Wa Abu wa lahu julusun. Sedangkan Abu Jahal dan kawan-kawannya mereka sedang duduk dekat Kaabah tadi. Waqad nuhirat jazurun bil ams. Yang mana seekor unta telah disemelih semalam kemarin. Ya, unta tu dah ada perut dari situ. Faqala Abu Jahlin. Maka Abu Jahal kata. Ayyukum yaqumu ila sala Jazur bani fulan. Fayaquduhu fayadahuhu fi katifai muhammadin. Iza sajada. Abu Jahal tanya. Siapa yang berani? Siapa yang nak ambil perut unta? Keluarga si fulan dan letakkan pada bahu Muhammad, belakang Muhammad ketika Muhammad sujud. Siapa nak buat? Fambaasa ashqal qaumi fa akhadahu. kata Ibnu Mas'ud maka bangkitlah yang paling celaka di kalangan kaum itu dia pun pergi ambil perut unta tadi. Falamma sajada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wada'ahu baina katifaihi. Bila Nabi sujud dia letak atas tengkuk Nabi sallallahu alaihi ni, atas belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kata Abu bin Mas'ud Mas ni masa dia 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 di Mekah juga dia melihat benda ni fastadhaku maka mereka pun tengok pakat ketawa seronok ah ha ketawa fastadhaku waj'ala ba'dhum yamilu ala ba'dhi macam ketawa lah ketawa kau ni bisat kau ni kau ni bersandar kau ni kan ketawa sampai terbahak-bahak ni ketawa terbahak-bahak wa ana qa'imun anzhuru kata Ibn mas'ud sedangkan aku ni berdiri aku duduk tengok aku nampak tapi aku tak boleh nak buat apa. Kalau aku buat mesti aku kena belasah teruknya kena pijak rambut ni. Dia ada kecil ya. Allah bin ni kan. Kecil. Radiyallahu anhu ardahu. Kan. Kecil sangat. Betih dia ni kecil sangat. Dia kan satu hari. Dia kan adalah hadis tu. Dia ketika dia panjat pokok kurma kan. Sahabat-sahabat ternampak betih dia pekat ketawa gelap. Jadi maknanya betih tu kalau ditimbang dengan bukit Uhud berat ni. Eh? tentu tak pastilah kesayangan hadis tu. Allah ta'ala alam ni cek balik eh? Nah, gitu. Uh, jadi sedangkan aku berdiri dalam keadaan melihat kata Abu Mas'ud, "Law kanat li man'atun tarahtuhu 'an dhahri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Dia kata kalau aku ni ada kekuatan, aku mampu ni aku akan pergi buang daripada belakang Rasulullah itu perut unta tadi. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam sajidun, sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dalam keadaan sujud mayar fa'urak sahu. Ya, baginda tidak mengangkat kepalanya. Hatta <tuh> intalaq insanun fa akhbara Fatimah. Sehinggalah seorang seseorang pergi jumpa Fatimah anak Nabi Sallam putri Rasulullah Sallam pergi jumpa Fatimah bagi tahu. Okay. Yang mana Fatimah ni masih kanak-kanak lagi. Wahia Dia masih kanak-kanak lagi. Fajat dia datang. Fatarahat. Fatarahat hu anhu. Lalu dia mengambil. Dia buang. Dia buang daripada apa nama belakang ayah dia tadi sallallahu alaihi wasallam perut unta tadi dia kecil lagi dua iriah kanak-kanak lagi eh Fatimah radhiyallahu anha Thumma اقبل alaihim تشتمهم kemudian dia pun berpaling menghadap ke arah puak-puak tadi maka dia pun memaki kan okay? tashtimuhum mencela mereka Falamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salatahu fika rasulullah menyelesaikan solatnya rafa'a sautahu thumma da'a alaihim nabi mengangkat suaranya dan mendoakan ke atas mereka yang doakan keburukan wa kana idza da'a da'a thalathatan bila nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa nabi berdoa tiga kali wa idza sa'ala sa'ala thalathatan bila nabi nabi minta kepada Allah taala nabi akan minta tiga kali

ketawa tadi. Wa khafu da'watahu dan mereka takut terhadap doa Nabi SAW. Ini apa apa Quraish ni? Kemudian Nabi teruskan doa dan Nabi kata. Allahumma alaika bi Abi Jahal ibn Hisham. Ya Allah hendaklah engkau beri balasan keburukan kepada Abu Jahal bin Hisham. Wa Utbah bin Rabi'ah. Wa Shaybah bin Rabi'ah. Wal Walid bin Uqbah. Wa Umayyah bin Khalaf. Wa Uqbah bin Abi Mu'id wala qara sab'a ahfalhu dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjuk sebut yang ketujuh tapi aku tak ingat nama tujuh orang tujuh tu kata Ibnu Mas'ud aku tak ingat siapa yang ke tujuh tu fa huwa ba'atha muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqqi maka demi Tuhan yang telah mengutuskan Muhammad dengan kebenaran sallallahu alaihi wasallam laqad ra'aytu alladhi samma sesungguhnya aku telah melihat mereka-mereka yang telah disebut namanya tadi sarah yaum badrin semua الوليد بن عقبه غلط في هذا الحديث عندما يقول الوليد بن عقبه هذا هو خطأ في الحديث لا هو في الحديث قال نسالها خطأ ليس اسمه في هذا الحديث قال أبو إسحاق هذه رواية مسلمة صحيحة في الكتاب الجهاد والسير بعد ما لقي الرسول صلى الله عليه وسلم من الأذى من أذى المشركين ورواية بخري في بعض المكان في الكتاب Wa tamma hadhihi riwayat ma rawahu fi kitab dan disebut secara panjang secara lengkap dalam kitab as-salah bab solat Bab al-mar'ah 'an bahawa seorang wanita dia boleh apa nama seorang wanita dia boleh membuang sesuatu daripada orang yang solat tadi kan. Macam tadilah Fatimah tadi dihilangkan daripada ayahnya sallallahu alaihi wasallam perut unta tadi. Jadi hari ini pengajaran dia apa? Yang tak sebut di sini mungkin kot kalau ada macam kita kan. Jadi kalau sesuatu najis yang kena pada kita maka dihilangkan daripada kita tadi maknanya solat kita sah lah ketika kita kita solat. Uh, tengok syarah kepada hadis, syarah kepada hadis. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman yusalli 'inda al-ka'bati qabla hijratihi ila al-Madinah. Seperti tadi kita baca tadi kan sebelum Nabi berhijrah ke Madinah Nabi solat di Kaabah kan ketua penduduk Mekah waktu itu adalah Abu Jahal yang dia tu duduk sama dengan para sahabatnya dekat tempat Rasulullah solat itu kan. Okay? Jadi uh, ya orang-orang Quraisy ini merasa macam tertekan dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW daripada dakwah Islam dari agama Tauhid. Jadi Abu Jahal, Alhamdulillah, dia dia yang mengambil kesempatan tadi uh, untuk apa nama memberi motivasi dan semangat kepada siapa-siapa yang ada di situ untuk letakkan kotoran ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam maka uh, bangunlah seorang daripada yang celaka itu iaitu Aqbah bin Abi Muaid dia buat kerja tu dan akhirnya bila dah buat itu mereka ni seronoklah berketawa ketawalah ketawa terbahak-bahak tadi kan ya sehingga maknanya disebutlah hadis tu mereka ni ketawa sampai condong sana condong sini kan hmm Senang. Jadi uh, peristiwa ini disaksikan sendiri oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Tapi dia tak mampu nak buat apa-apa lah. Kan? Okay? Kena orang yang, yang sangat baif, lemah. Kan? Okay? Orang yang kecil dah, dia kecil dah. Tapi lemah pula. Dia tak ada tak ada kuasa, tak ada tenaga. Kan? Okay? Dan dia ni pula tak ada siapa, tak ada keluarga yang boleh defend dia kalau ada orang. Sebab orang Arab ni, kira ni kalau ada keluarga besar, orang lain tak boleh nak buat. Jadi kurang lah sebab apa nanti keluarga dia akan barang balandam tapi Abdul masuk ni Allah masuk ni tak ada siapa-siapa yang boleh defend dia. Jadi terpaksa tengok macam tu jelah. Ya. Ha. Baik. Jadi siapa tak boleh nak negah dia di situ. Sehingga ada seorang lelaki-lelaki yang pergi jumpa Fatimah. Ha uh, bagi Fatimah bahawa ayah kamu guna sekian-sekian kan maka Fatimah pun datanglah. Datang ditanggalkan dia bilangkan benda kotor tadi di belakang Nabi Sallam. maka dia mencaci mencela mereka lah. Sehingga Nabi selesai solat, Nabi doakan ke, keburukan ke atas mereka yang disebut dalam hadis tadi. Baik, itulah. Uh, InsyaAllah nanti kita sambung lagi lah. Ha, masalah habis. Uh, Kenaan dengan pengajaran hadis dan fawainah dan hukum mukamnya insyaAllah. Kita berhenti dulu di sini. Wallahu ta'ala a'lamu bisal. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. ala husni istimaikum. Semoga Allah Ta'ala memberi kepada kita manfaat ilmu daripada apa yang kita dengar Apa yang kita baca Semoga Allah memelihara kita daripada segala musibah dunia dan akhirat Aku laku ini agar Astaghfirullah Alaihi Wasallam untuk muslimin untuk muslimin. orang Muslim dan Muslim. Astaghfirullah, Inna Rahim. Subhanak Allahumma wa bihamdika. Ashhadu Allahu Illa Anta Astaghfiruka wa Tuwilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.